Okey, kita sambung pembelajaran kita pada hari ini. Kita sambung dengan subset. Apakah subset? Kita akan lihat apakah subset. Okey, hasil daripada aktiviti penerokaan 2 didapati bahawa setiap unsur dalam set B ialah unsur bagi set A. Set B disebut sebagai subset bagi set A dan ditulis sebagai B subset A. Kita lihat contoh. Contoh 8. Okey, bagi setiap yang berikut tentukan sama ada set A ialah subset bagi set B atau bukan. Okey. Okey, kamu lihat set A. A set dia adalah 2, 4, 6. Set B. B setnya adalah unsurnya adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, kamu tengok set A tu ada tak dalam set B? Kamu potonglah. 2 ada 2. 4 ada 4. 6 ada 6. Okey, maksudnya kita boleh tulis A subset B. Simbol subset macam ni Dia bukan C, dia lebar sikit. Bukan macam ni. Ni lah macam ni. Ni. Macam tu. Senang ceritanya, A subset B ni maksudnya unsur dalam set A ada dalam set B. Macam tu. Okey, kita lihat contoh B. Ini contoh A. Lihat contoh B. A. Nombor perdana yang kurang daripada 20. Jadi kamu senaraikan set A. Nombor perdana yang kurang daripada 20. Nombor perdana ni nombor yang boleh bahagi dengan 1 dan diri sendiri sahaja. Dan dia bermula dengan 2. Nombor perdana. 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ini adalah nombor perdana yang kurang daripada 20. Kemudian set B. Set B apa? Nombor ganjil yang kurang daripada 20. Nombor ganjil yang kurang daripada 20 ialah 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Tu adalah set B, nombor ganjil yang kurang daripada 20. Kemudian kamu cek set A ni ada ke tidak dalam set B. Kamu potonglah. 2. Dalam set A ada 2 tapi set B tak ada 2. Ni kita buat pula. Tak ada ni. Tak ada. 3 ada. 5 ada. 7 ada. 9. 11 ada. 13 ada. 17 ada. 19 ada. Semua ada. Unsur dalam set A semua ada kecuali 2. Di mana set A ada 2. Tapi set B dia tidak ada 2. Maka kita tulis A bukan subset bagi B lah. Tulis simbol subset, kemudian kita slashkan dia. Slashkan dia B. Maka A bukan subset dalam B. Maksudnya unsur dalam A tu tidak ada dalam B. Macam tu je. Okey, faham ni subset? Boleh? Boleh tak ni? Ui apa pula? Boleh. Boleh, mudah itu. Bagus, thank you. Okey, terusnya. Okey. Pada hari pertama kejohanan olahraga, 3 acara olahraga telah diadakan di sebuah sekolah, iaitu 100 meter, 200 meter dan 400 meter. Seorang murid telah mengambil bahagian dalam 1, 2 atau 3 acara itu. Jika set A mewakili acara olahraga yang diadakan di sekolah itu pada hari pertama kejohanan olahraga, maka A sama dengan 100 meter, 200 meter dan 400 meter. Acara yang mungkin disertai oleh seorang murid ialah, yang ni acara yang mungkin disertai oleh seorang murid lah. Murid tu mungkin dia lari 100 meter. Dan mungkin 200 meter. Dan mungkin 400 meter sahaja. 100 meter sahaja, 200 meter sahaja, 400 meter sahaja. Dan mungkin juga dia lari 100 meter dan 200 meter. Dan mungkin dia lari 100 meter dan 400 meter. Dan mungkin dia lari 200 meter dan 400 meter. Dan mungkin dia berlari 100 meter, 200 meter dan 400 meter. Dia lari tiga-tiga lah. Okey, murid itu juga mungkin tidak mengambil bahagian. Mungkin juga dia tak masuk dalam acara larian tu, di mana dalam mana-mana acara, dan ini diwakili oleh set kosong. Set kosong. Maka setiap set acara yang disenaraikan itu ialah subset bagi set A. Ni panjang berjala ni. Kita lihat contoh mudah sikit. Next. Okey, contoh 9. Senaraikan semua subset yang mungkin, bagi setiap set yang berikut A. Ni set 3 dengan 4. Kita nak senaraikan subset dia. Subset apa? Subset ni adalah dia ada dalam suatu set tu lah. Yang pertama mungkin dia tak ada terus. Yang pertama mungkin dia tak ada terus. Ataupun kita letak set kosong lah. Ataupun kita boleh tulis macam ni. Sama je lah. Kedua-dua tu adalah set kosong. Timbul bulat. Kemudian ada slash tu. Ataupun kurungan. Dalam kurungan tu tak ada apa-apa. Tu adalah set kosong lah ni. Ni adalah set kosong. Set kosong. Ataupun mungkin nombor 3 sahaja. Ataupun nombor 4 sahaja. Dan ataupun nombor 3 dan 4. Jadi dia ada 4 subset lah. Bagi set 3 dengan 4. Dia ada 4. Macam tu. Kita lihat contoh B lah, nampak sikit. Contoh B. Ni set bagi contoh B. A, B, C. Okay, kita nak senaraikan subset dia. Pertama, ia adalah set kosong. Yang kedua, ia adalah A sahaja. Yang ketiga, ia adalah B sahaja. Yang keempat, ia adalah C sahaja. Yang kelima, dia adalah A dan B. Yang keenam, A dengan B kan? A dengan B. Okay, yang keenam, ia adalah A dengan C. A dengan C. Yang ketujuh, dia adalah B dengan C. B dengan C. Yang ke-8. B dengan A dah ada. B dengan A dah ada ni. Ha, ia adalah A, B, C. Ha, macam tu je. Ni adalah subset bagi set A, B, C. Okey. Faham tak ni? Boleh? Boleh. Boleh. Okey, mudah itu. Tak masalah ni. Ha, latihan ni buat dah ni. Latih diri sebelah bulan 2C. Mudah ni. Letak je simbol subset ataupun bukan subset. Ini kamu senaraikan je. Subset yang mungkin. Macam cikgu tunjuk contoh ni lah. Contoh ni. Contoh 9 ni. Oh, boleh tengok lah. Terusnya. Okey. Bagaimanakah anda mewakili subset dengan gambar rajah band? Okey. Diberi A, ni adalah set A itu 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 dan 20. Dan set B itu 4, 8, 12, 16 dan 20. Hubungan B subset A boleh diwakili dengan gambar rajah van seperti di bawah. Okey, cikgu lukis sekali lagi cara nak buat gambar rajah van. Ni subset Ha. Kamu tengok yang paling sikit. Kalau set A ni kan banyak kan, panjang, dia panjang. Panjang. Ha, set B pendek je. Ha, jadi kamu lukis dulu set B sebab dia pendek je. Kamu lukis dulu set B. Letaklah. Set B ada 4. Buat titik 4. Kemudian 8. Titik 8. Kemudian 12. Titik 12. Kemudian 16. Titik 16. Kemudian 20. Titik 20. Kemudian kamu potong set B dengan dalam set A. 4 potong 4. 8 potong 8. 12 potong 12, 16 potong 16 dan 20 potong 20. Jadi kamu buat bulat. Ha, ni adalah set B. Ha, letak label set B. Kemudian yang bukan set B. Ha, yang bukan set B apa? Yang kamu tak potong tu lah. Ia adalah 2. Ha, buat titik 2. Titik 6. Titik 10. Titik 14 dan titik 8. Belas. Ha, dah tak ada. Kemudian kamu buat bulat. Kamu jangan buat petak tau. Ha, buat bulat. Ha, ni adalah set A. Ha, kalau petak tu, petak ni maksudnya set semester. Semesta. Ha, sebabkan ni adalah set A. Jadi kamu buat bulat. Ha, jangan buat petak. Ha, dah siap. Kamu buat gambar rajah van mewakili B subset A. Maksudnya unsur dalam B adalah ada dalam unsur dalam A. Ha, macam tu. Okey, boleh Next. Ha, contoh 10. Contoh 10. Wakilkan hubungan bagi setiap pasangan set yang berikut dalam gambar rajah van. Ha, A ni. Set A, P, Q, R, S, T. Set B, P, R, S. Jadi kamu ambil set yang paling pendek lagi. Yang paling pendek. Kenapa buat yang pendek dulu? Sebab yang pendek tu dia berada di dalam. Ha, bahasa mudahnya, dia berada di dalam lah. Jadi yang pendek adalah set B. Set B ada apa? P, Q, P, R, S. Ha, buatlah. Titik P, titik R, titik S. Ha, ni adalah set B. B. Potong. P, potong P, R, potong R, S, potong S. Jadi set B, P, R, S. Dan PRS juga adalah set A. Tapi yang bukan, yang balance-nya, yang bukan set B adalah Q dengan T. Ha, buat titik Q, titik T. Ha, ini adalah set A. Set A. Ha, maksudnya apa? Maksudnya ni adalah set B. Set B ni juga adalah set A. Ha, maksudnya B ni di dalam A. Ha, macam tu lah. Okey. Mudah tu. Ha, mudah buat latihan ni. 11.2D. Sikit gua akan post dalam WhatsApp lah. Okey ni. Bagaimana anda mewakili perkaitan antara set dengan gambar rajah Venn? Okey, kita lihat contoh 11. Hubungan antara set, subset dan set semesta dan pelengkap bagi suatu set boleh ditunjukkan dengan jelas dengan gambar rajah Venn. Wakilkan hubungan antara set-set berikut dengan gambar rajah Venn. Okey, dia kata set semesta dia X kurang daripada 10 dan X adalah integer positif. Ha, kamu tulislah set semesta. Ha, ni, dia dah tulis ni. Aku tulis balik. Set semesta dia ataupun keseluruhan dia lah. Nombor yang kurang daripada 10 tapi dia positif. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, kemudian set A. Faktor bagi 10. Faktor bagi 10 ni maksudnya 10 ni dia boleh bagi dengan berapa? Okey, 10 bagi 1 dapat 5. 10 bagi 1 dapat 10. Maksudnya 1 darab 10. 10 bagi 2 dapat 5. Maksudnya 2 darab 5. 10 bagi 3 tak boleh. 10 bagi 4 tak boleh. 10 bagi 5 dapat 2. Tapi kita dah ada 2 tu. Jadi ni adalah faktor bagi 10 lah. Jadi set A adalah faktor bagi 10 iaitu 1, 2, 5 dan 10. Kemudian set B. Nombor yang boleh dibahagi tepat dengan 5. Ha. Nombor yang boleh dibahagi tepat dengan 5 iaitu 5 dan 10. 5 dan 10. Satu bukan Bahagi tepat dengan 5. Satu bukan kot. Okey, kemudian kita nak lukis gambar rajah Venn. Ha, nak lukis gambar rajah Venn macam cikgu cakap, kamu tulis yang paling pendek dahulu. Set semester panjang, set A pendek sikit, set B paling pendek lah. Jadi kamu tulis set B dulu. Buat aja titik 5, titik 10. Ha, ini adalah set B. Okey. 5, 10 kamu potong. 5 potong 5. Kemudian kamu tulis yang panjang sikit selepas B. Iaitu set A lah. 5 potong 5. 5. 10 potong 10. 10. Kemudian set A. Set A adalah 1, 2, 5 dan 10. Tapi kita dah tulis 5 dengan 10. Ha, jadi balance-nya adalah 1 dengan 2. Ha, letak titik 1, titik 2. Ha, ini adalah set A. Set A. Ha. Set B. Set B ada 5 dengan 10. Ha, 5, 10. Set A ada 1, 2, 5, 10. 1, 2, 5, 10. Ha, macam tu lah. Okey. 1 dengan 2 potong. 1 potong 1, 2 potong 2. Okey, kemudian selain 1, 2, 5 dengan 10, kita letak di luar lah. Kita letak di luar. Guna color warna hijau. Iaitu balance-nya adalah 3, 4, 6, 7, 8 dan 9. Okey. Kemudian ni adalah set semesta, maka kamu buat petak. Ha, kalau set semesta kamu buat petak lah. Buat segi 4. Kemudian letak simbol set semester di atas kiri. Ha, macam tu. Tu adalah gambar rajah van. Okey, faham? Faham tak ni? Boleh? Faham. Okey, kemudian kita contohlah kan, B pelengkap. Set B 5 dengan 10. Contohlah B pelengkap. B pelengkap apa B pelengkap? Boleh bagi tahu cikgu apa B pelengkap? Baki. B pelengkap apa B pelengkap? B pelengkap ni maksudnya yang bukan B lah. Yang mana yang bukan B? Boleh sebut? Seseorang sebut yang bukan B ataupun B pelengkap. Baki dia apa? Sebut. Baki dia. Mana B pelengkap? Kalau B 5 dengan 10, maka B pelengkap ataupun bukan B adalah 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 dan 9. Ni adalah B pelengkap. Ataupun kalau kita nak lorek supaya lagi jelas, kamu lorek lah yang bukan B. Yang mana bukan B? Ni lah. Selain B, kamu lorek. Selain B. Yang B tu kamu jangan lorek. Ni adalah B pelengkap yang cikgu lorekkan dengan warna biru ni. Ni adalah B pelengkap lah ni. Jadi yang warna biru tu adalah B pelengkap. Yang B tu kita tak lorek lah. B tu yang warna merah kan. Kita tak lorek. B tu yang warna biru tu, cikgu lorek warna biru tu adalah B pelengkap. Okey, contohlah A pelengkap. Yang mana A pelengkap? Apa dia A pelengkap? Yang bukan A. Apa yang bukan A? 5, 10. Apa 5, 10? 5 dengan 10 kan ada dalam A. 9, 8, 7, 6, 4, 3. 9, 8, 7, 6, 4, 3. 9, 8, 7, 6, 4, 3. Ataupun kita nak lorek contohlah pada balik ni. Kalau kita nak lorek, A pelengkap. Yang bukan A, kamu lorek warna, contohlah warna tu? Orange. Kamu lorek je yang bukan A. Mana yang bukan A ni lah, yang bukan A. Warna orange ni. Yang bukan A. Ni adalah A pelengkap lah. Yang cikgu lorekkan warna orange ni, ni adalah A pelengkap yang bukan A. Di mana A pelengkap? Inilah yang 3, 4, 6, 7, 8 dan 9. 3, 4, 6, 7, 8 dan 9. Okey. Next. Okey, buat latihan ni. Nanti cikgu akan post dalam WhatsApp. Okey, habislah bab 11 kita. Ada masalah? Tak ada. Okey, alhamdulillah. Cikgu ulang Cikgu ulang. Hari ni kita belajar subset. Subset ni apa? Subset. Subset ni maksudnya contohlah A dengan B. Kalau A subset B, maksudnya A tu dia berada di dalam B. Unsur A juga adalah unsur B. Macam tu. Kalau A bukan subset B, maksudnya unsur A ni dia tidak ada di dalam B. Macam tu lah. Tu kita belajar pada hari ini. Subset. Dah tak ada. Mouse. Okey, yang mana belum isi kehadiran, boleh isi kehadiran di ruangan chat. Okey, kalau tak ada masalah kita tamatkan dengan tasbih kafarah dan surah wal asr. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, bye-bye. Siapkan kerja Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Sama-sama. Salam.